I committed just now, Jamie. Halang kak, nak tanya, lidah kat beli apa, site tu ada diri rasa? Huh? Tak, dia punya... Oh, lidah ada. Lidah ada. Abang pun tahu, rasa dia sedap. Muka dia ada. Teruklah. Salam kak nak tanya lidah kat Bypassi site tu ada. Oh, ada, ada. Lidah ada rasa. I punya even muka yang sebelah kena Bypassi tu. Dia, dia ada rasa. Dia cuma dia macam kebas-kebas. Lepas tu... dah pergi check. Dia punya nerve tu macam 2% je yang aktif. Ah, macam tu. Apa? Thank you, Daddy. Abang tanya tu. Thank you, Wan. Akak dah kena Wan. Akak dah kena lama dah. Dah 17 tahun rasanya. Akak dah kena daripada umur 27 3 ada 40 33 33 tahun. Ya, yeah. Dalam tu Leila Samantha tu anak abang. Leila Samantha sibuk nak join. Jangan cakap. Ini nak kena bercakap. Macam mana nak bagi tahu B? Macam mana dengan live ni nak bagi tahu yang ni? Real account. No, the thing is yang real account adalah ada live kita orang. Tapi macam mana nak bagi tahu B? Sebab sebab yang fake account tu lagi ramai followers. Sebab yang fake account tu tak boleh live. Oh, tak boleh eh? Mana boleh? Serius lah, tak dia nak live macam mana? Memang tak ada muka saya, betul juga. Ada simptom tak kena Bypassi? Simptom? Tak ada sebenarnya. Dia macam tidur. Dia tiba-tiba tak rasa. Bangun tidur, tiba-tiba terus jatuh. Itu pun tak sedar. Sedar bangun pagi nak breakfast tu, tiba-tiba nak minum air, tiba-tiba dia menjejer. Macam mulut bocor macam tu. Eh, hey, Apple, Apple. Your friend, Apple. Eh, hello guys. Hi guys. Hi guys pula dah. Bye. Hi guys. Guys, I baru belajar live guys. Bila event lagi kan? Food Republic ada dekat ni, ada dekat Ipoh. Tapi tak tahulah kita nak pergi ke tak. Saya pun dah 11 tahun baru recover. Dalam 60% okay ya. Okeylah recover. Kira alhamdulillah sebenarnya. Sebenarnya benda ni macam actually siapa yang kena Bypassi dia kena cepat-cepat pergi buat treatment. Dia kena cepat-cepat macam buat apa? Selain pada pergi hospital, kena fizio, kena berurut, kena acupuncture dalam masa yang sama. Ya betul. So kalau ambil masa yang agak lama macam macam saya masa time tu saya ambil masa saya pergi hospital dengan fizio saja dan dah dekat 3-4 bulan lepas tu tak lambat pergi berurut lah sebenarnya dengan lambat pergi acupuncture that's why dia urat tu dah keras. What they comment? Huh? What they comment? You comment apa tu? Buy me McD. Nah, dia minta McD. Why you ask for McD there? I'm a McD. Ha, ada peningkatan Syiki buat live. Yeza. Syiki buat live lah. Syiki buat live sebab nak bagi tahu this is the real Syiki. Tiba-tiba ada banyak Syiki Mak Embong dekat TikTok. Saya jadi macam tak tahu nak buat macam mana dah. Saya dah bagi tahu dekat IG pun. Tapi masih ada lagi. Dia yang leceh ni, yang fake account ni. Yang leceh yang fake account ni, dia orang buat duit. Ha, lepas tu diorang ada minta-minta orang. Kadang-kadang diorang suka. Diorang ni cakap dia. Kadang-kadang diorang buat fan club punya ni. Padahal tak ada orang, tak adalah. Aku tak kisah pun aku nak buat. Tapi bila tiba-tiba dia padam semua, dia jual account tu. Itulah. Kalau yang macam betul-betul real fan club tu, okay kan. Sebabnya memang betul-betul dalam masa yang sama membantulah kan. Tapi bila buat apa, macam I sendiri pun dia block. Yang paling bestnya dah lah buat fake account. Lepas tu tuan punya badan dengan tuan punya family dia block siap-siap. Macam mana tu? Banyak lah cara lain nak buat. Okay, ada pun tahniah kepada pengantin baru. Terima kasih. Korang nak ucapkan sampai bila boleh? Kita orang nak feel pengantin baru ni 3-4 bulan. Ya, yeah, like forever. Betul, 3 minggu pertama tu golden time nak sembuh. Mama. Kalau tak sembuh, dah tengok. Yes, betul sangat. Mama. Because anak buah I kena masa umur 18 tahun. Mama. Tapi I terus ajar dia, I cakap pergi apa acupuncture, terus pergi apa buat berurut, terus pergi fizio. Dan few months, dalam masa sebulan, dua bulan terus sembuh sepenuhnya. Mama. Yes, Sam. I have a present for you. Wow, okay. Present untuk Mama ke? Apa tu?
since you love this so much. Okay. Alah, dia ambil buah tu. Dia surprise dekat I. I nampak. Dia, it's for me. Ah, tomatnya. Ini apa lah, buah apa? Onion. No, it's not. This is not onion. Buah lima lah. Buah lima lah. Abi. Oh, surprise. Oh. Abi ni tak dekat, surprise lah. Dia kantoi. Apa ni? Clear pula tu video-video diorang walaupun itulah pasal. Masalahnya diorang punya collection video tu lebih daripada yang I ada. Nah, diorang ada semua orang. Diorang ada semua orang. Termasuklah yang orang-orang yang datang dekat wedding tu yang buat live tu, diorang ada semua video. Ada. Semua ada tu tak apa juga, lepas tu tak nak share dengan I. So I tak nak save video tu. Ke mana tu? Takut post something yang itulah pasal. Sebab itulah. Sebab tu caranya adalah saya kena buat live, saya kena bagi tahu semua orang yang this is my real account. Bukan I saja. My husband pun ada juga fake account dah sekarang. So kita macam kena bagi tahu which is yang betul dengan tak betul lah account tu. Sebabnya takut in future macam hari tu lepas pada buat report, tiba-tiba gambar semua hilang. Lepas tu ada balik. So tak tahulah. Oh, tu jaket apa tu sang? Okay, lagu dia ni. Wait, let me order song. Kuantan bila guys? Tak ada, Kuantan tak ada. Yang ada Kuantan ni lah. Bukan event kita. Bilalah budak comel tu nak tidur? Itulah pasal. Dia dah biasa lah tu. Dah lama selagi tak kolak. Mama tak tidur, macam tu lah. Jom, kena atas. Baba, saya dah start kerja freelance balik apa. Okay Wan, boleh insyaAllah. Eh, kita macam nak pergi ni kan. Wan, kita calling kita ada event. Tak Wan ni untuk set, biasa buat set up apa punya bu. Yo. I got it. What? Budak ni ke main lagi? I will show you. Ini ke salam. Waalaikumsalam. Eh, you tak follow. You tak follow Apple. Okay, Baba, apa-apa Roger. Apa-apa Roger. Apa Roger? Apa Roger? Tu muka dia. Jalan muka dia. Mana sahaja jalan muka dia ni? Abang tepi. Tepi! Sekejap, aku nak daddy ke tu. Dia nak nari. Eh, budak tak boleh. Budak-budak tak boleh nari dekat dalam TikTok. Sebab nanti kena block. Why? Cannot. Why? Mana tu tanya TikTok? I can't. You cannot, apa, budak-budak tak boleh pakai pampers, tak boleh nari, tak boleh apa lagi lah. Tak boleh nampak badan. Tak boleh. Nanti kena ban. Why? Tell me why. The rules from TikTok. That's a bad rule. Nanti kena ban lah, no. Ariana tanya, kenapa tak boleh? Boleh tak siapa jawab kat sini? Tak apa. Eh, bawa air saya. Nak apa? Tu. Nak air lah, ada air masuk. Dah ada air ni? Nak bawa air. Sekarang ni dah kahwin. Kita boleh suruh je dia ambil air untuk kita. Budak-budak kecil tak dibenarkan main TikTok. Underage tak boleh live. Memang tak boleh, Arena sayang. Nanti TikTok Mama, you kena warning. Ya, Mama punya TikTok. Oh, dia masuk pun tak boleh eh? Masuk boleh lah kan? Tu tak. Cantik tak rambut abang? Ni namanya antik. Ni namanya rambut pokok kelapa segar-megar. Ya. Sekejap-sekejap dia makin segar. Tapi sekejap je boleh. Oh. Boleh kalau ada orang dewasa sekali. Oh. Tapi tak boleh nari. Tuan-tuan tak boleh. Lawa abang. Ya. Ni macam pokok kan? Ni dunia lepas tak ada pokok. Pokok kelapa yang subur. Dah. Boleh naik? Boleh naik? Nak naik kat mana? Nak kat bilik lah. Kan? Mana dia? Share? Dia want a water bottle? Dia nak water bottle? I want water bottle. Dia nak dia cakap. Apa yang dia cakap tadi? I want water bottle. Ha. Dulu abang Kat sahur sorang-sorang, minum sorang-sorang, tidur sorang-sorang. Ya, sekarang ni tak payahlah tidur sorang-sorang. Kita tidur dengan Abang kat Bagi dia botol. Nak botol apa?
Botol air. Dia nak ready juga lah. Ya. Mama. Ya sayang. Bawa umur faktor lah teknologi, orang boleh copy paste dan jadi rasa. Mama. Orang yang tak tahu. Dulu kita semua teman bangkit sampai pagi ah. Ha. Nah. Dulu dulu dia orang semua teman ai sampai pagi. Oh ya ke? Hmm. What why do? Sekarang ni tak main. Mama, what why do? Nak intai siapa yang sampai pagi tu? I have phone request now. Okeylah. Ini semua angka-angka dalam ni semua. Accept. No, accept Fizana je. Aunty Fizana, you can accept. Okay. Yang lain, I check first. Okay. Okay, sekarang ni suami naik atas dulu. Isteri kat bawah. Sekejap, saya letak baju. Butan lah. My new cake. You have a cape? Huh? Now you have a cape. I'm a superhero. Hai Kak Sikin. Kejap. Kak Sikin dekat bawah. Dia on the way up. Yeah. Lampu tak tutup. Lampu luar, lampu luar. Ha. Oh. So. Bau ke terbang sikit. Mana boleh bawa aku terbang? Tapi where you want to? What? I put my shoes. Daddy, what is? Dah, yang lain tak ada, dia tak kena. Okay. Nanti mama tengok which one. Which one aku, okay. So, ni apa ni? Sebab Micha. So, sekarang ni nak, abang kat you're over bila dah masuk live ni. Ya, Abi, ada ni lah, ada stand. So, sekarang ni kita orang berada di dalam bilik. Dulu bilik ni ada seorang-seorang je. Sekarang ni bilik kita ada beberapa orang. Jawab belah ni, budak ni. Abi, you je pakai stand tu. So, korang sekarang ni korang nak cakap apa? Oh, rambut. Hmm? Oh, rambut. Tukar baju tak boleh dalam live. No lah, bila cakap dengan dia orang. Okey. Cakap dengan Kak Sikit sekejap. Abang nak pergi mana, bang? Abang nak pergi tukar baju. Abang nak tukar dulu. Mana kata awak? Hai. Itu kejap lagi dia pergi sana. Abang basik, saya nak anak kau minda. Selamat pengantin baru. Laku keras. Thank you awak. Thank you so much. Abang Kat ada buat comeback konsert tak? Adalah konsert abang 18 hari bulan 19. Sorry 19 hari bulan August 19 hari bulan bulan depan. Datang tau sampai tak beli tiket lagi, kena cepat beli tiket. Tiket lagi ke, Bi? Tiket berdiri ada. Tinggal yang berdiri je, you all. Yang duduk semua dah habis dah. Berdiri ada dekat depan stage tu yang paling best. Oh, berdiri depan stage ada lagi lah. Tapi yang lain semua dah habis. Dekat apa, Aziata? Tak, dekat ni. Megastar Arena. Dekat Megastar Arena Sungai Wang. Dekat tengah bandar, dekat KL je. Fatihah, hari tu nampak Kak Maidin jengka segan nak tegur. Alah, kenapa segan nak tegur? Kalau tak, kita boleh selfie. Kak Syikir still buat fizio tak? Dah tak buat dah. Kak dah tak buat dah. Sebab dah macam dah lama dah. Cuma ada pergi ke ni lah, jumpa neurologi untuk dia bagi ubat. Tu je lah. Sebab hari tu dia dah check nerve. Memang belah sini dia dah lemah. 2% saja yang aktif saraf-saraf tu. Nadayana. Ya, yeah, depan stage better sing along. Ya, yeah, betul. Boleh sing along. Boleh joget-joget. Acik Yati. Hai, Ana. Boleh kawankan dengan anak aunty. Anak aunty tiga-tiga lelaki yang saya sangat. Comel. Hai, Capricorn. Bekas dari mana tu, Kak? Ha? Bekas? Bekas apa tu, Wak?
Mak Bella, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Hai, hai, hai. Yang baru masuk live saya. Hai. Saya baru... Tak adalah first time buat live. Tapi saya tak pandai sangat buat live. Husband saya ajar buat live. Oh, Kak Shikin dari mana? Masih bercantik. Saya dari mana? Oh ni, bekal dari mana? Tak, tadi kita orang baru balik ada buat apa? Video. Ada buat video shoot untuk Star Vendor 26 ke kan? 26 Ogos. 26 Ogos sampai 3 September dekat JB. So, orang-orang JB jangan lupa datang Star Vendor, okey? I dengan my husband akan buka booth dekat sana dengan Abang Cat buka booth. Okay, sorry. So, send you pula. Take over like this. Wow. Rindu Chico Peace. Ya, Chico Peace kalau kat KL ni korang boleh datang dekat ni, Desa Belawati. Eh, sekarang Chico Peace ada admin baru. Abang Cat akan reply WhatsApp siapa nak order. Siapa nak order? Boleh reply. Abang reply. Boleh order Chico Peace. Eh, kita orang ada akaun baru tau, akaun bersama. Bang, nanti ah, pokok dah hilang. Pokok apa? Pokok dah hilang lah. Oh, pokok. Kita orang ada akaun sama tau. Ah, akaun kita Farid Shikin. Farid Shikin. So, tapi kat minta tolong orang untuk buat report akaun fake. Ah, akaun fake tu korang boleh dah korang boleh report lah. Tolong reportkan akaun fake tu. Takut nanti korang kena apa-apa ke. Sian ai. Sian ai orang tadi ai. Abang Kat lawak eh. Mesti kasi kita nanti gelak. Dia bukan gelak je. Dia dah muntah-muntah. Tak asma terus. Asma tau. Dia punya pernafasan pun dah kira macam apa orang cakap? Tak stable. Angkara gelak je kan. Sian bagi phone ai kan. Ha, phone juga mana? Tu. Nak charge. Abi nak letak atas ni tak? Alah, tak ada meja belakang. Tak payah. Kesian you pegang macam tu. Tengok, dia orang pun tengok apa. Tengok ceiling. Tengok tahap mana-mana lah you pegang pun. Abi nak charge ke nak charge pun you? Chico Peace ada jual kat JB. Okay, nanti event ada. Event tu bila? Korang makan ke? Korang makan Chico Peace ke, Fida? Sekarang ni Chico Peace, bila abang buat lain macam sikit tau. Dia ada cinta. Jatuh cinta. Eh, hari tu Zana dah try sedap-sedap kan nah. Lain macam tau. Dia duduk bawah ketiak ni. Tengok, budak ni duduk bawah ketiak. I'm not, you put your hand here. Dia duduk bawah ketiak macam mana? I didn't. Kat Sya'alam ada ke bang? Sya'alam belum. Ada orang nak buka kat Sya'alam. Tapi tengah cari lah. Tengah cari orang, agent-agent dia nak buka kat sana. Alah, senang je sebenarnya. Senang sangat nak apply Chico Peace ni. Tapi hujung tahun ni kita akan buat frozen. Di mana anda boleh goreng sendiri. Kat sini pun ada jual tapi nak cuba Chico Peace sikit Mak Embong. Kat mana? Dekat mana ada jual Chico Peace? Ah, Singapura memang ada Fizana. Tengah tunggu dia orang dapat license. Dia tak kisahlah orang nak buat Chico Peace kat tempat lain pun tak kisah, tu rezeki masing-masing. Sama lah macam KFC. KFC ada ayam muis, ada KPC ah. Semua ada. Dada, let me in the life. Dia tak boleh live. You tak boleh. Nanti you kena ban. Mama kena ban. You boleh live sini je. Ha. Buat tour lah satu Malaysia rasa. InsyaAllah. InsyaAllah cinta. InsyaAllah. Mama. Kau apa lagi rules TikTok lah? Kau main manja. Ya, manja. Tapi masalahnya, dia tak boleh buat live. Kalau dia buat live, nanti kena ban. Abang kedai goreng pisang kat mana? Kat Desa Melawati? Habislah Mama jealous. Mama dah jealous lah ni. Sebelum Mama duduk bawah ketiak, dia dulu duduk bawah ketiak. Awak curi-curilah masuk dalam live Mama tu. Awak tak boleh buat live sekarang, sayang.
Okay, curi masuk. Tadi nak masuk, lepas tak boleh. Nama kedai, kedai tu Real 17 Kitchen. Dekat Desa Melawati. Ha, tapi kedai abang ada kat dalam tu. Abang tak buat kedai besar lagi, insyaAllah. Bang, janggut. And semak tu bang. Baru nampak sebagai muda. Buang janggut, tak nak. Abang pun baru tanam janggut. Ha, dekat Dr. Shah. Tak nak nampak muda pun. Dah tua. Real apa bang? Real lah, kedai real. Bukan kedai besar. Dia macam tumpang lah, kedai tumpang gitu. Maaf, nanti baru. Terima kasih Anim. Weh, abang ada bisul lah. Tiba-tiba naik bisul. Salam dari Sarawak. Kita sayang seorang Sarawak. Wis ada ke bang? Ada. Wis ada. Dekat mana Ampang ke? Tak, dekat kita orang sekarang dekat Kajang. Dapat rasa popis kat sini. Popis lain. Popis popia dengan pisang. Cikopis, cikodok pisang dalam popia. Itu beza dia. Kelak datang Sarawak makan mie kolok. Favorite Anim, favorite. Abang baru je balik dari Sarawak itu sebelum kahwin. Bukan makan mie kolok je, makan apa laksa Sarawak. Lepas tu ada makan makanan lain jugalah. Lagi sekali bang, nama kedai tu apa? Macam mana abang nak type lah? Abang dah lama tak live kan? Lupa. Real 17 Kitchen, Desa Melawati. Boleh wis Cikopis, Desa Melawati. Dia punya pressure wash tu pula boleh. Macam mana ni? Apa nak pin tapi tak boleh. Dia cakap apa tu? Nah, apa cuba pin. Dia cakap unlock pin this comment. Complete the Life Creator Growth Program to unlock this feature. See detail. Go live for 30 minutes. Reach more viewers. Stage 1. Stage 2. Dia bagi jadual. Go live for 120 minutes. Lepas tu go live on 3 separate days. Baru boleh. Mother, father betul. Kelak ambak anak bini kita bercuti di Sarawak. Auk. Soon. Tak. Dia apa. Anim ajar. Kelak ambak. Okay. Nanti bawa anak bini bercuti di Sarawak. Nak dia cakap Sarawak. Kelak ambak anak bini kita bercuti di Sarawak. Cakap Sarawak ya? Ya, dong. Dong pula. Dong pula, Abi. Makan laksa Sarawak, bagi. Abi, angle Abi buruk. Angle buruk, ya? Dari ni. Angle buruk. Kami pun orang Sarawak. Ya, vanilla tulip pun orang Sarawak. Abang ni. Abang memang orang Kuching. Itu sebab nama cat, tak adalah. Abang orang Perak. Itu nama dia cat. 23 tok. Pergi Sarawak, nangga kapal berias di waterfront. Oh, 28-7 ni? 28. Ada perhiasan kapal apa dekat sungai Sarawak tu. Oh. Nangga tu nak apa, tengok kan? Tengok kan? Salam dari Singapura. Hai Farizan. Hari tu pergi salon ke Ami kan? Ya. Yeah. Di color rambut abang. Rentuk dia 20 kapal buat persembahan nanti. Kapal selam ada tak?
aku habis pegang handphone macam tu. Ni apa ni kat sebelah kita ni? Dia nak mandi ke? Tak lah. Sayang, dia tak mandi lagi sayang. Aida lah. No, no, no. Bang, you know payung lagu satu. You know how I know that you tak mandi lagi. Bang, dia jadi bang. Because your baju ada tat. Eh, jadi. No, this little girl tak mandi lagi sayang. Baju cat. Okay, Arana, go mandi lah. Baby, go. Eh, korang nak tengok dah budak yang tak nak mandi? Nak tengok? Dia tak nak mandi, dia tak nak tukar baju. Nak tengok? Nak tengok? Aku tukar baju kaki. Go, tukar baju tu basuh kaki. Mama, tolong Mama. I show you. I show budak. Tunjuk-tunjuk. Ah, dia kena kabut. Tukar baju. Jangan kacau daun, dik. Dah jauh malam tak mandi. Lagi budak comel tu. Dia memang takut mandi. Ah, nak ni. Budak ni. Nak. Nak. Tapi dia wangi. Eh, you go gosok gigi. Ah, tak gosok gigi lah. Eh, tak boleh tunjuk keganasan dekat TikTok. Nanti kena ban. Okay, tukar baju. Banyak bunyi lah budak. Eh, pergi tukar baju. Ah, dia dah tukar baju. So, gosok gigi sayang. Salam Cha, bila nak on game? Alamak. Nak on game apa? Betul ke ada cerita? Ada, Impak Maksima 2, Ismail Zani berlakon. Tapi cerita-cerita baru sekarang ni, tak boleh nak kejar cerita-cerita lama. Kalau cerita-cerita bermotoran ni, kena ada budak-budak muda buat baru punya style. Oh. Tengok mama dia tengah bergaduh dengan dia. Pasal gosok gigi. Dia pakai toothpaste banyak gila. Dia pakai toothpaste banyak. Betul je letak. Saja je. Inilah kejayaan kita orang. Tiga orang duduk satu bilik. Walaupun ada bilik-bilik yang lain. Ya, tetap nak duduk. Ariana tetap nak duduk tengah-tengah. Cok, muka siapa ni? Tetap. Ni muka Pak Din. Jangan takut. Itu bukan petir. Itu hanya kentut. So, ayo ngantuk lah. You dah cuci make up? Belum. Yes, good. Good job. Terima kasih. Good job. Apa yang good jobnya? Good job lah. Tak cuci make up lagi. Good job. Belum. Tunggu sekejap lagi. Good job. Good job. Fizana tak boleh. Kalau I pernah live dengan dia orang semua, I buat sini kan, terus tertidur. Dengkur tak? Dengkur lah. Sedengkur kan? Banyak orang hari ni semua baru masuk ke ataupun dah lama ke online? Mana seluar dia? Seluar. Dia seluar. Mama tak bagi. Eh, dia ni. Dah lewat bang. Penat dah tu. Pergilah tidur. Eh, kita tak nak tidur lagi. Kejap lagi. Mana dia tidur? Kejap lagi nak Netflix. Dia pasang Netflix. Last time Netflix tengok dia. Mana Vanilla Tulip. Vanilla Tulip. Asal tak tidur? Vanilla Tulip nama betul apa? Hari tu cantik gila dress wedding kat Shikin. Yay, macam princess. Thank you. Thank sebenarnya you abang design. Terima kasihlah kat Adam orang Singapura. Daripada Adam. Memang saja nak melarang pakai skirt kembang. Kenapa budak tu? Bang, nyanyi bang. Nyanyi apa? Ku rasakan seperti hidup semula. Elmi! Ada? Mana? Ada. Mana Elmi? Tadi tu. Mama. Kat atas je. Nah. Dia tengok bunga. Tengok kenangan bunga. Bunga ni. Main hand bouquet dia lagi. Orang yang buat hand bouquet ni, really bagus gila tu tak. Dia buat satu hari je siap. Lepas tu kita orang dapat hari tu juga. Sebab apa? In few hours. Sebab tanya, ada bunga tak? Tak ada lah. Terus order terus dapat. Saya tak buang pun bunga air. Dia simpan. Renang kan? Budak ni dah wangi. Ha, Kit. Arina. Tak buang macam tu. Tak boleh. Tak boleh kasar-kasar dengan dia. Tak boleh.
tak awak tahu tak, korang tahu tak ada berapa umur Ariana yang besar tu, budak yang besar tu, macam dewasa tu, yang pakai saiz S. Sekarang dia pakai pakai pemakaian saiz S, saiz remaja. Okay, teka berapa umur dia. Kalau korang tahu lah berapa umur dia. Thank you. Siapa tu? Ariana tidur dah lewat. Uncle Helmi ni, papa. Daddy Helmi dah suruh. Daddy Helmi dah suruh tidur. Tidur. Hani betul. Hani Farhana betul. Umur dia 8 tahun. Tak muat awak tidur sekali kat situ. Ariana lah, bukan Adriana. Ariana. Ayana. Panggil dia Ayana. Ayana, Ayana, Ayana. Dia akan tidur tengah ni dan bagi kita orang kat bucu. Ya, dan mama akan jatuh ke bawah. Tidur kat lantai. Dan daddy nak jatuh je dia tarik. Nak jatuh je dia tarik. So you tahu tak, dia akan tarik cat dan akan buat cat macam bantal. Salam dari Sabah. Ini dia. Tu dia. Ini budak ni. Eh, Anna. Mana kita take car? Buat ni tak nak, cannot. What do you mean? Ya muda apa ni? Tahu dia dah tahu dia anak saya. Patutlah manja. Iya. Ayana, anak abang cat ke Kak Shikin? Anak anak Kak Shikin. Ha? Ayana, Ayana anak siapa? Ayana. Editing it. Okay, editing. Cepat, auntie tu tanya, you anak siapa? You anak siapa? Mama dengan dedeh. Mama dengan daddy. Dengan dedeh. Dengan dedeh? Dedeh. Tapi dia tak dedeh tidur dedeh lagi lah ni. Wah. Budak dia tak tidur lagi, macam mana? Eh, apa dia? Hmm? Hmm? Ya. Ada lain? Lain kat mana? Oh tak, cahaya. Aduh, tak ada. Macam mana tu, diorang buat, buat cuan. Ayana, Ayana tidur. Good girl. Sebaya anak saya 8 tahun. Sama macam anak saya. Suka tidur tengah-tengah. Saya, dia betul. Ayana tak sekolah ke? Ayana dia dah habis semester dia dekat sekolah tu. Tapi nak nak masuk sekolah baru. So kita orang cutikan dia 2 bulan kan? 2 bulan dia cuti. Cuti sebab dia ni suka melukis. Ada tak sekolah melukis je? Tak payah belajar lain-lain. Daddy dia memang macam tu. Tak ada lah. Dia ni selalu main Roblox. So kita orang nak letak kat sekolah Roblox. Pasti tu daddy cakap anak ada sekolah Roblox. Ada sekolah Roblox. Sada kan sekolah Roblox. Main sekolah Roblox. Okay, dalam research on dia anak bongsu ke? Ya betul. Sekarang dia anak bongsu. Sekarang mana dia ada? Dulu dia yang sulung sebab dia ada satu je. Tapi sekarang ni dia ada kakak dan abang. Ya, dia jadi bongsu. Automatik dia terus jadi bongsu. Ha? Bongsu tu apa? Bongsu tu last quarter. The youngest. The youngest. You want a little sister lagi ke? No. You nak baby kan? Dia sama dengan anak saya. Suka sangat main Roblox. Itulah. Dia bukan main. Dia bukan main Roblox. Dia hidup dalam Roblox. Ya. Yeah. Dia punya berborak pun dengan Roblox. Bongsu tu apa? Dia digelakkan you. Ya, yeah, anak orang putih. Baby boy lah next. Boleh tak baby boy? Twin. Ariana? Baby twin. Ariana? Ariana? Kau jadi dapat anak dengan mama? Baby boy boleh? Nah. You nak boy ke girl? I want nothing. Raja kena-kena nak kena kenakan dia. Boy ke girl? I want nothing dia cakap. Dia tak nak. Nothing. Aduh. Eh kurang. Kurang nak, abang nak beritahu ni. Kita orang ada fake account tau. Fake account yang nama Farish dan nama Shikin Mak Embung. Dan ada nama Farish dan Shikin Mak Embung. Shikin.MakEmbung. Lepas tu Shikin Mak Embung. That doesn't lepas exist. That school doesn't exist. Cat Farish. It doesn't exist. The robot school doesn't exist. No, it's not in the name. They just made it. No, they cannot use school of Roblox. They cannot use that because nanti kena sue. No. It's like a dungeon though. It's like a dungeon. You're gonna stay there. No. Dia suka ajar dia. I'm not joking. There's a school of wizard. Next to the school of wizard is a school of fire. Next to the school of fire, there's a school of wind. Dia ingat anak you superhero. And then one school. Then the one Harry Potter punya sekolah je. Inside the dungeon. Mana ada? You have to stay inside the dungeon. There's a little pot. You have to stay in the pot. You pee there, eat there, and then you cannot sleep. You're lying. No, I'm not. Yeah, no. You need to stop lying. You're so cringe. No, I'm not cringe. You're so cringe. Do you even know what's cringe? Did you not try not to be Harry Potter? I don't want to be Harry Potter. Okay, you can go to ni. To Fantastic Island. Takut.
Takut bantal melok tu. Siapa yang ikat? Tahu tak siapa ikat? Abi, ini baju kurung saya punya. Tahu tak siapa ikat ni? Siapa ikat? Tu? Siapa ikat? Tu? Ah, serius lah. Ini baju kurung mama. Ini bukan hantu pucung. Ini bukan hantu pucung tau. Baju kurung mama punya bantal. Let me do my video. Apa tu? Abi, Abi let me do my business. Sekejap, apa rambut dia? Apa bantal kita jadi macam ni? Apa sahaja jadi sini? Ya, ini sebenarnya tali pinggang. Who did that? Korang ada nak bantal macam ni? Apa-apa-apa? Bantal ni kalau malam-malam, memang orang sebut lari tentang bukang tau. Apa lari? Tak boleh lah. So dia macam ni. Laju Ayana speaking. Yeah. Dia speaking. Dia boleh cakap ni tau. British. Ayana. Where are you gonna sleep? On a meal. On a meal. Huh? On a meal. Apa dah? On a meal. Oh, nak. Ha. On a meal. On a meal. Dia betul-betul nak cakap di sini. Oh, oh, oh. Tak mentang. Okay, okay. Ayana, what you gonna do tomorrow? I don't know. Nana. No, no. British. I don't know. I don't know. Tapi ni apa benda ni? I made my own voice. Enhance. Okay. Sekarang ni, kita main cakap British dengan Ayana. Okay. Ayana. Daddy cakap Melayu awak cakap British, okay? Okay. Esok Daddy banyak kerja. Daddy kena pergi KL. Sini, sini. Okay, say something. Come on, say something. Okay. Come on, say something. Apa? Repeat it. Esok Daddy kena pergi KL. Esok Daddy kena kerja. Just cut that a bit. Besok Daddy kena pergi kerja. Okay. Besok Daddy kena kerja. Okay. In British. Tomorrow apa? Suka hati dia je. Dia nak pendek kan. Tomorrow. My dad. Is going. My OA. To KL. To work. My A. Is going. To KL. Got a. For what? Got a. For what? Work. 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 Kalau Scottish? I don't know. korang. Mati Abang Kat dalam you. Alah, nanti Abang Kat buka Netflix dia. Lagi dia layu. Penggantung tak berlama. Panggombang masuk rambut. Okay, so kita orang nak jual V Manja. V, Manja V. Manja V. Cakap tak betul. Manja V ni minuman botani. Cakap tapi betul, yang esok nak makan cokopis. Okay. Alah. Esok tak ada. Esok Selasa tutup. Tutup. Lusa. Lusa. Terima kasih Nur Hidayah. Dengar ni. Apa Cat dengan Chicken nak jual Manja V. Manja V dekat TikTok. So kita orang baru buat akaun TikTok nama Farid Chicken. So how we gonna get yellow bag. Bag kuning. Tanggung bang pasung bang gambang gambang gemang. Oh, kedai cokopis ke tu? Kedai cokopis lah kan? Cokopis lah. Dekat Desa Melawati. Wish dia cokopis Desa Melawati. Dia dekat dengan belakang Seville Condo. Dekat jalan 2/4C. Apa bila gusi sakit ni? Sekarang ni. I'm not on the song, okay? Ignore me singing. Dia. Abang Kat stay comel macam kat filem Impact Maxima. Impak. Impak Maxima. Mama, ignore the song, okay? Abang Kat comel, Abang Kat. Fikir dengan Farid Kamil tu. Lebih lama lah. Okay. Apa yang saya? Lempik. Apa kira ngantuk sekejap? Nah, okay.
Betul. Kita ucapkan selamat malam semua. Abang dia dah bagi handphone sebab dia dah tiba-tiba nanti dia mendekuk. Abang yang ngantuk. Abang ngantuk. Dekat Desa Pandan ada lagi. Desa Pandan dah tak ada. Yang ada fake semua. Nah, inilah goldfish. Tak, kat Desa Pandan dah tutup dah. Desa Pandan dah tutup. So kita cuma ada dekat Desa Melawati saja. Tapi desa jugalah. Desa Permai pun ada nanti. Desa Permai kat mana? Suka hati je. Comel anak. Thank you. Time to sleep. Abi nak tidur, Abi. Okay, jom. Let's do this. Hmm? Nak tutup dah? Abi, saya nak tidur dah. Okay, assalamualaikum semua. Kita orang nak tidur. Nanti kita live esok. Kita nak jual manjevi. Minuman botani. Love. Dekat KL ke kedai? Kedai dekat Melawati. KL kalau Melawati. You tanya, so soalan tu boleh jawab esok. Assalamualaikum. Good night semua. Warga. Thank you semua yang masuk live. Saya tak nak end. Dia kaki gigit tu. Okay, assalamualaikum. Bye.